Ni, mi. Eh, nak pergi mana ni? Pergi Ochi. Ha? Nak pergi Ochi. Pergi mana Manda adik cakap? MRT. MRT? Nak pergi test eh? Oh. Kau pergi Montama. Ah, ya, kita naik MRT pergi Montama. Okey. Encik, awak dah berapa lama buat Uber? Encik. Ayang. This is the cutest house. Let's go, bang. Hey, start kuda, bang. My pet shop. Pet shop? Mana pet shop? Tujuk sini. Aku masak ni. Bye. Bye. Tak payah Uber. Bye. Tak apalah lain kali. Terima kasih.